kami kumpulan PKRS akan membuat gadget meja makan. Jom sama-sama kita saksikan. Sebelum memulakan projek, kami membuat lakaran terlebih dahulu. Aktiviti membuat gadget semasa perkhemahan merupakan perkembangan kemahiran fizikal, mental dan kematangan. Tujuan membuat gadget ialah dapat menaikkan taraf kehidupan. Kem seperti kebersihan, kemudahan dan keselesaan. Dalam membina gadget, semangat kekitaan dalam kumpulan dapat diterapkan dan dipraktikan. Simpulan dan ikatan perlu diketahui dalam proses membuat gadget. Perlu dipelajari terlebih dahulu supaya gadget kemas. Simpulan perlulah ketat dan kuat. Terdapat pelbagai jenis ikatan yang digunakan untuk membuat gadget seperti ikatan seraya, ikatan sipu manuk, ikatan lilit balak dan sebagainya. Kita mulakan dengan ikatan sipu balak. Sekarang kami membuat ikatan sipu manuk. Ini ialah ikatan seraya.
bahan yang digunakan untuk membina gadget ialah buluh, tali dan daun pelepah pokok palm serdang. Untuk mengikat tiang gadget ini, kami menggunakan ikatan simpul balak, seraya dan simpul manuk. Kami juga telah menghasilkan beberapa inovasi pada gadget meja dan kerusi ini. Ini ialah inovasi yang telah kami buat. Pelat pinggan, bekas ubu dan garpu. Inovasi seterusnya ialah atap yang diperbuat daripada daun pelepah pokok palm serdang. Gadget meja dan kerusi ini sangat kukuh. Ia boleh menampung seramai 4 orang. Gadget ni mendapat manfaat kepada semua. Bye. Bye.